Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Johor, Sabah dan Sarawak diminta sentiasa berwaspada akan amaran hujan lebat berterusan yang dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia. Di Pahang, ketiadaan bekalan air di beberapa tempat menyukarkan usaha membersih rumah mangsa banjir. Perhimpunan Agung UMNO 2021 pada 13 hingga 15 Januari depan ditangguhkan disebabkan bencana banjir yang berlaku di negara ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.